Assalamualaikum, saya Wan Efek. Okey, pada minggu ini kita nak bincang 3 pair. Okey, first dekat GJ. GJ jika kita lihat kat sini, CS buy berjaya break CS sell. Okey, itu menunjukkan trend ke arah buy. Okay, harga berpotensi untuk turun menguji di kawasan CS yang terdekat, iaitu di antara price 120.670 hingga 120.190. Okey, kat kawasan tersebut kita boleh cari peluang buy EJ. Target kenaikan ni saya akan target dekat CS buy yang terdekat, iaitu price 121.408. Okey, GJ kita lihat kat ini, trend masih bergerak ke arah sell. Okey, target penurunan ni saya akan target dekat CS yang terdekat. Okey, kat kawasan tersebut kita boleh cari peluang buy GJ. Okey, target kenaikan pula saya akan target dekat CS buy yang berhampiran, iaitu price 135.007 hingga 135.677. Okey, go kita lihat kat ini, CS berjaya break CS buy. Okey, potensi untuk turun, target penurunan ni saya akan target dekat CS yang terdekat, iaitu price 139.831. Okey, itu saja daripada saya.